Assalamualaikum, selamat pagi. Apa khabar semua? Pagi ni Abang Pencin suka-suki nak berkongsikan pengalaman ataupun tip tanam pokok kedundung dalam pasu. Macam pelik aje orang kata tanam pokok kedundung dalam pasu. Boleh ke? Macam-macam eh. Orang asal kalau nak tanam pokok ni, fikirkan mesti nak tanah yang luas. So, sebenarnya anda boleh gunakan compound yang ada, pasu yang ada untuk tanam kedondong. Belakang, dekat belakang saya ni, background dia ialah tanaman pokok kedondong. Semua dalam pasu ni eh. Dalam pasu ni eh. Saya tanam dalam pasu ni. Ini pun bahan ini pun saya tanam dalam pasu. Macam tak percaya je eh. Yang this one pun saya tanam dalam pasu. Ni ha. Ini yang ini pun buah dalam pasu ni. Saya biarkan untuk untuk pembenihan ya. Dengan untuk just untuk cantik-cantik. Yang ini pun dalam pasu. Ini saya macam kecil pelik je eh. Tapi ini semua dalam compound rumah saya yang kecil ni, saya tanam dalam pasu. Ini semua dalam pasu ni. Okey, saya bawa lagi eh. Ini anak-anak terbalik ni sempit sikit ni eh. Saya tengok orang. Ya, ni this one pun dalam pasu. Ini semua dalam pasu ni. Ni kat tepi tembok rumah. Dengan rumah jiran ni semua dalam pasu ni. Ni semua dalam pasu. Saya tanam semua dalam pasu. Ni nak tahu dalam pasu ke tak ni? Tengok ni. Dalam pasu. Ni semua dalam pasu. Ni semua dalam pasu. So, maknanya semua pokok boleh tanam dalam pasu eh. Dan dia punya hasil so far sangatlah memuaskan eh. Saya tunjukkan ni pokok-pokok yang ni semua tanam dalam pasu eh. Ni pun dalam pasu. Ni semua dalam pasu eh. Okey, tengok eh. Okey, dalam pasu. Ni semua dalam pasu. Kecuali yang kat depan rumah ni, yang ni yang kat belakang yang besar ni, yang atas tu semua dalam yang ini semua, yang ni baru yang ni. Saya keluar pagar ni eh. Yang ini ni baru yang ni, yang ini depan rumah ni, yang ini baru dekat tanah. Dekat tanah sekancang kera saya yang saya tanam tu eh. Ini. Saya kongsikan ni. Ini yang ni semua. Semua dalam tanah lah yang ni. Dan yang ini. Ni. Ini saya tanam dalam yang ini kat tanah sekancang kera. Ni eh. Okey. Tengok ni. Banyak buah dia eh. Banyak buah dia. Okay. Yang ini. Eh, saya tanam. Ini eh. Semua boleh buat. Pokok kedondong. Pokok kedondong. Pokok kedondong. Buah dia. Lebat ni. Pokok kedondong berbuah lebat. Tengok ni. Endak tak endak aje tanam pokok kedondong ni eh. Sibuk pula jalan. Ni eh pokok kedondong buah lebat. Mudah. This one. Saya tanam dalam pasu yang tadi saya tunjuk eh. This one dalam pasu tengok. Sebab matahari dah tak ada, tengok saya tanam dalam pasu eh. Dalam pasu. Saya nak buah eh. Ini dalam pasu. Ini dalam pasu eh. Ini dalam pasu. And then this one, benih-benih ni saya semai sendiri. Saya semai sendiri. Pokok kedondong saya semai sendiri. This one saya semai sendiri. Pokok kedondong. Ni pokok kedondong saya semai sendiri juga. Ni mula daripada biji. Kedondong, oh kedondong. Pokok kedondong berbuah lebat. Tengok.
Itu pun kedondong saya. Ha, tu pun kedondong, pokok kedondong saya. Ha, yang kat tu. Ha. Berbuah lebat pokok kedondong. Kedondong, oh kedondong. Ini hari nak cerita pasal pokok kedondong aja. Tengok. Ha, buah kedondong, pokok kedondong. Mudah ditanam, buah lebat. Setakat ni tak mengecewakan. Kedondong, tanam kedondong di taman. Pokok kedondong saya semai sendiri daripada biji. Ini daripada biji. So mudah saja ditanam. Jangan tak cuba, tanam aja. So cuma perlukan perhatian lah. Pasal kedondong ni sebenarnya saya nak kongsikan banyak perkara yang kita sebenarnya perlu berkongsi pengalaman dan pandangan, maklumat. Ramai yang tak tahu tentang khasiat buah kedondong ni. Sebenarnya buah kedondong ni macam biasalah. Yang orang tahu buah kedondong ni memanglah masam. Tapi sebenarnya dia mudah ditanam. Mudah ditanam. Senang saja. Musuh dia pun kurang. Dia sentiasa berbuah. Warnanya pun mana kusam-kusam macam ni. Tapi dia banyak dia punya khasiat perubatan dia. Dia ni sebenarnya nampak aja macam ni. Khasiat perubatan dia macam... dia ni memiliki banyak khasiat, banyak vitamin A, vitamin B, vitamin C. Vitamin dia pun dah banyak. Macam mana? Macam mana? Cuba you bayangkan kalau kalau benda lah yang tak banyak vitamin macam ni. Nampak je macam ni, tapi vitamin ni banyak. Dia ada vitamin A yang boleh menyegarkan penglihatan kita. Dia kata menyihatkan penglihatan. Agaknya kalau saya makan lah. Dari awal agaknya tak payah pakai, saya pakai cermin mata ni agaknya. Dia macam lagi satu vitamin C dia. Dia ada vitamin C yang boleh kontrol kita punya kolesterol. Kolesterol pun boleh dikontrol. Dia apa ni, melancarkan pencernaan. Pencernaan kita kalau ada yang ada masalah makan-makan ke apa, dari segi penghadaman dia memudahkan pencernaan. Dan dia juga bertindak sebagai mengurangkan berat badan kita. Berat badan kita boleh berkurang. Berat badan kita berkurang kerana mungkin kerana masam ke, jadi kita kurang makan ke, ataupun kerana kita makan buah ni dia cepat kenyang, dia kata dia. Dan dia boleh membantu mengurangkan berat badan kita. Dan juga dia boleh menyembuhkan batuk. Siapa-siapa yang batuk tu kerap makanlah buah kedondong. Dan one more thing lagi, dia kata dia ni boleh menguatkan tulang kita. Menguatkan tulang, dia kata. Dan menyihatkan gigi. Jadi tengok berapa banyak khasiat yang dia ada pada buah kedondong ni. Dalam mudah ditanam, khasiat dia banyak, harga dia pun murah.
Kalau saya tanam pokok kedondong ni sebab saya nak gunakan dia untuk saya punya projek acar buah saya. Ha, itu yang saya tanam buat kedondong. So, itu yang saya kongsikan tip dia. Yang itu sebenarnya banyak memberi manfaat. Dan kita jangan lengah-lengahkan. Tanamlah pokok kedondong ni. Nanti saya tunjukkan cara macam mana nak semai benih kedondong dan nak alihkan dia daripada tapak semaian kita. So okey, itu buat permulaan. So kita tengok lagi apa-apa yang yang manfaat yang banyak yang boleh saya kongsikan nanti. Macam daun dia ni, daun muda dia ni pun sebenarnya selain daripada boleh dibuat makanan ulam-ulam, banyak ni ubat sakit perut lah, apalah macam-macam sebenarnya. Kita rajin Google, tak Google aja benda-benda macam maklumat macam ni banyak dalam laman web yang menceritakan kebaikan buah kedondong, daun kedondong, pokok kedondong, macam mana kaedah pemeliharaan penanaman dia dan cara penanaman dan pengawalannya dia. So saya harap perkongsian ni dapat kita sama-sama berkongsi maklumat supaya semua orang dapat tanam pokok kedondong dan semua orang dapat manfaat daripada tanaman pokok kedondong daripada sama ada dari segi buah dia, dari segi daun dia. Ha, jom kita kena tengok apa yang ada dekat taman tanah sekarang. Siapa-siapa yang rasa tak nak cepat tua tu, tanamlah, makanlah buah kedondong. Sebab dia pun ada khasiat melambatkan penuaan. Melambatkan penuaan. Jadi dengan makan kedondong boleh melambatkan penuaan. Jadi can you imagine that one? So kos dia pun murah. Sedap pun sedap. So makanlah buah kedondong. Dalam perkongsian ni juga Abang Pencin Suka Suki nak tunjukkan cara macam mana Abang Suka Suki nak semai benih kedondong. Benih kedondong perlu diambil daripada buah yang telah tua. Lepas tu kita makan, kita ambil je biji dia, kita semai. Makan pun nak cari macam mana? Kena cari yang betul-betul masak. Macam mana nak tahu dia betul-betul masak? Kalau nak tahu yang betul-betul masak, dia warnanya kekuning-kuningan. Jom kita tengok kat sini. Jom. Yang ni. Macam ini. Yang ini ada sikit-sikit kekuningan ni dah mula masak sebenarnya. Biasanya kalau kita tersentuh je dia akan gugur sendiri. Ini dah, ini tangkai-tangkai, ini bekas-bekas tangkai ni buah-buah yang telah gugur sendiri. Ini contoh dia. Yang ini kita ambil. So Abang Suka-Suki ambil satu. Ambil satu contoh ni macam mana kita nak semai. Tapi okeylah, kita tengok. Okey, kita ambil sebiji. Abang Pencin Suki ambil sebiji. Sebiji anda masak ni. Kemudian kita akan makan dulu. Jom kita sesi makan kedondong. Ada sesi dia. Okey, makan dulu. Kopek dulu buah masak ni, tengok ya. Kita kopek ni. Dia biasa kalau yang dah masak ni dia wangi kuning macam tu. Kita kopek dia. Kopek dulu. Kopek dia. Kopek. Dia dah mula, bila masak dia akan warna kuning macam tu. Dan warna dia rasanya pun tak masam. Dia kurang masam. Bohonglah kalau kedondong tu tak masam. Tapi boleh dimakan lah, kalau orang yang tak suka pun boleh makan. So kita makanlah. Ini tadi abang dah kopek ni. Kita makan. Asyik dia. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Dia tak ada masam macam ngingit mata, tak ada lagi. Dia biasa je. Pasti ini yang biji ni yang kita nak tanam. Okey. Biji ni yang kita nak tanam nanti. Okey. Okey. Saya dah makan. 3 biji kedondong ni. Ini hasil dia. Biji-biji dia ni. Tengok ya. Ini biji kedondong yang tadi makan. So ada 3 biji saya nak semai ni hari. Jom tengok saya semai. Okay, nak semai pokok ni, saya perlukan tempat lah, plastik. Ini saya gunakan bahan terbuang daripada minyak. Bekas minyak 5 kilo ke 3 kilo pun boleh. Ikut ni. So, saya perlukan bekas ni. Saya perlukan tanah. Dan saya perlukan penyodok. Pertama-tamanya, kita kena lubang lah ni.
Kita kena buat lubang supaya pengaliran air dia kita buat lubang dekat apa ni, dekat buntut ni je. Kita buat lubang dia. It's very easy lah this one. You can make it your own, DIY this one. You can do it, do it yourself. Kita lubang-lubangkan ni macam ni. Dah ada cukup lubang macam tu lah. Kita lubang-lubangkan. Kita lubang-lubangkan, lubang-lubangkan. Masukkan tanah. Kita masukkan tanah. Masukkan tanah ni. Biasalah ya. Kita masukkan tanah ni. Tanah ni saya beli kat kedai je. Kalau kat taman ni kita nak cungkil tanah kat mana. Bukannya kita nak, bukan kita tak nak berusaha. Tapi kena ingat, ini bandar. Bandar kita tak ada tanah. Jadi kita beli je. Ini 4 paket RM10 ni. Pergi je kat nursery Okey, kita beli. Ambil. So, kita cari benih mana yang jadi sasaran kita. Tapi macam ni. Ini contoh Ini contoh yang saya semai Saya semai kan mana-mana ruang ada yang dia. Tapi ni boleh dialihkan Tapi saya tak nak usik yang pokok ni. Saya akan alihkan tempat yang lain Okey, kita cari benih dia Ada. Tengok ni benih pokok ni ada tiga pokok Bila semai macam ni saya tak semai ada tiga pokok rapat-rapat macam ni So kita nakkan tadi saya kata nak dua Tak tahulah ni macam mana kita nak buat. So kita cabut dulu sebab benda pokok ni pun berapat dengan pokok limau. Dia bergaduh dengan pokok ni So saya cabutkan pokok yang ni. Okey. Kita cabut Jangan takut-takut tanam pokok ni. Takut-takut ni mungkin akar dia terpunggah macam ni Okey, so it's okay. Kita betulkan pokok yang asal ni. Kita betulkan pokok yang asal ni. So let's go. Kita pergi tempat yang tadi. Okey. Ini DIY. You do it yourself. Semua boleh tanam. Jangan kata saya tak pergi tanam. Panas tangan saya sejuk, tangan awak sejuk. And then, okey, buang akar-akar ni. Buang akar-akar ni yang berserabut sikit ni kita. And then, kita ambil penyodok ni. Kita padatkan tanah dia. Biar padat sikit So, kita letakkan benih ni. Okey. Kita letakkan lagi pokok ni. Kalau kita biarkan pokok ni nanti, pokok ni baru akar dia nak dah terusik So akan berlaku kekurangan proses pemakanan dia. So kita buangkan daun-daun dia. Kita buangkan cabang-cabang ranting ni kita buangkan. Buang jangan sayang-sayang, kita buang. Tinggal sikit kita. Tu kita tinggal buat macam tu. Okey, nampak. Kita nampak macam tu Okey. Kita tambahkan sedikit tanah. And then apa yang saya nak buat? Kita tadi ada benih ni. Benih kedondong ni tadi, kita semai aja kat sini. Kita semai sini, semai kat sini. Insya-Allah dia akan bercambah lebih kurang dalam tempoh lebih kurang agak-agak dalam sebulan dua macam itu kan. Kadang penyambahan ni memang agak lambat sedikit, so kena bersabar. So kita ambil benih ni, pokok ni, okey, kita bawa kita letakkan ke tempat yang teduh. Saya letakkan di tempat yang teduh. Dan ini hasil-hasil pokok kedondong yang saya telah alih-alihkan tadi This one. Ini pokok kedondong yang saya telah alihkan macam tu Dia kena matahari, jangan matahari terus Kena dapat ni. Tapi kalau nak lebih cantik, sarungkan dia dengan plastik supaya pemeluapan tu berlaku. So nampaknya untuk sesi kali ini itulah saja perkongsian saya macam mana nak menyemai benih kedondong ni So saya harap perkongsian ini boleh memberi manfaat dan kita dapat
memperluaskan lagi tanah apa kegemaran kita. Banyak lagi orang tanam pokok-pokok dekat dalam taman ni, walaupun di ruangan yang sempit ni, di tanah macam abang ni, di tanah tu abang pincin suka-suki. So kita jumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum. Salam sayang daripada abang pincin suka-suki. Kalau ingat abang pincin suka-suki, ingat pokok kedondong, ingat pokok kedondong, ingat abang pincin suka-suki. Dan jangan lupa, kalau suka, sudi-sudikan subscribe, like. So semoga bertemu lagi dalam cerita yang lain. Sambutlah salam sayang daripada abang pincin suka-suki. Dan jangan lupa, kalau ingat kedondong, ingat abang pincin suka-suki. Kalau ada masalah tentang pokok kedondong, kita kongsikan dengan abang pincin suka-suki. So abang pincin suka-suki sedia berkongsi pengalaman, pandangan ataupun apa-apa komen daripada anda semua. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.